Saya tak tahu, saya ambil pada guru saya, saya pun tak tahu betul tak betul. Hujah. Boleh kata hujah tak ada. Hujah tak ada. Kalau hujah tak ada, hang cakap buat apa? Betul tak tuan-tuan? Tuan-tuan, bila tuan-tuan dengar orang baca hadis, tuan-tuan tolong. Jawatan kuasa pun kalau dia panggil penceramah, dia tolong sebut kat penceramah tu. Ini tanggungjawab jawatan kuasa masjid. Tanggungjawab orang yang anjur ceramah. Dia habar kat ustaz tu, dia kata, ustaz, satgi kalau nak baca hadis, tolong sebut riwayat siapa. Tolong sebut, tolong habar. Kami nak dengar. Dia kata, tak, saya tak ada masa. Kalau tak ada masa, tak payah mai. Dia kata, banyak kerja lagi nak buat. Kalau banyak kerja, tak payah mai. Pasal lah, pakat, kita tak mau dah. Kita tak mau dah, tak mau dah. Yang jenis main kutip tak ketawa hala ni. Lalas sekali bila orang komen, orang kritik. Saya tak tahu. Tok guru saya, habar. Kalau hang tak tahu, hang jangan cakap. Cakap benda yang kita tahu. Saya tak tahu, saya tak tahu, saya cerita balik lah, tokoh saya cakap. Tokoh saya pun tak tahu. Yang kesiannya, yang dengar tu, yang kena bohong tu, mana boleh tuan-tuan, kita cakap lepas tu kita tak tahu. Orang tanya ambil mana, tak tahu. Lepas tu yang cerita tak sah ni, saya ceritalah, saya pun dengar macam tu. Apa beza dia dengan yang jual minyak urut, minyak ubat kuat di nak di pasar malam tu? Ini tak ada disiplin, tak ada standard, low class. Bila kita cakap, kita kena ada sandaran. Kita kena ada keterangan. Daripada mana sumber kita ambil? Riwayat siapa? Siapa yang cakap? Dalam kitab mana? Betul ke tak betul? Tak boleh juga kutip mai. Ambil lah mana? Tadi sebelum nak mai, saya baca dalam surat khabar. Tengok macam elok sikit, ambil eh. Surat khabar mana? Tak tahu surat khabar apa. Surat khabar tu ambil daripada mana? Tak tahu. Tak ada, ada dalam surat khabar, takkan tak betul kot. Mana boleh? Soal khabar ni orang buat balut nasi kandang lah. Ini disiplin mengaji. Tanggungjawab orang yang mengajar. Bukan boleh cerita tak ketawa lah. Malang lah kalau tuan-tuan mari dengar orang main cerita. Semua dia cerita. Saya tak tahu, saya ambil pada guru saya. Saya pun tak tahu betul tak betul. Hujah. Boleh kata hujah tak ada. Hujah tak ada. Kalau hujah tak ada, hang cakap buat apa? Betul tak tuan-tuan? Kalau saya main mengajar, tuan-tuan, buat korban duk tengok sehari dua ni, kambing mahal. Lembu mahal. Apa dia yang murah tuan-tuan? Apa dia yang murah? Yang kita boleh buat korban? Tuan-tuan pun habang lah. Kalau saya tengok ustaz yang murah sikit yang kita boleh buat korban, tikuih boleh kot, tikuih. Kan? Ataupun tangkap lah menatang apa. Lepas tu saya ambil habang, tuan-tuan boleh buat lah. Kalau nak tuan-tuan nak buat korban, buatlah menatang apa pun. Sebutlah contoh kan. Macam-macam menatang tu ada buat dengan burung ke apa. Tuan-tuan mesti tanya. Ada hujah ustaz? Ada hujah tak? Tuan-tuan mesti tanya, yang ustaz sebut tadi ni pelik saya dengar. Tak pernah lagi orang buat korban menatang tu, ada hujah ke ustaz? Ada dalil, ada keterangan tak? Tak ada. Lepas tu ustaz cakap buat apa? Tak tahu, saya pun dengar orang cakap. Apa dia ni? Bila bercakap kena ada hujah. Hujah tu apa dia? Hujah tu maksudnya sandaran, dalil, keterangan, bukti. Sama ada ayat Al-Quran ataupun hadis. Ini tanggungjawab orang mengajar. Itu baru ada disiplin. Itu baru nama mengajar. Kalau mai tak cerita-cerita, saya dengar ada orang kata, guru saya kata, dengar kata, boleh kata,
ada orang kata, dikatakan macam tu. Oi, apa dia? Kita sembang kedai kopi pun, kita sembang kedai kopi pun, bila kawan kita cerita, kita pun akan tanya, hang dengar mana? Kita sembang kedai kopi pun, kita tanya, hang dengar mana? Hang boleh mana? Mai mana cerita ni? Itu sembang kedai kopi, tambah mengajak dalam masjid. Mengajak dalam masjid, lagi kena ada sandaran. Lagi kena ada bukti. So, benda ni tuan-tuan bukan benda kecil. Wallahu ta'ala a'lam.